Salam dunia nadi akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zil Asfar bersama lagi kita untuk dalam sesi hadis vibe. Okey. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita akan sambung lagi perbincangan berkenaan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita sebut Rasulullah, Jawab, sallallahu alaihi wasallam. Okey, alhamdulillah. Jadi uh, untuk kita mendalami kan apa hadis-hadis nabi galakan-galakan yang di yang di yang disarankan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita wahai umat Islam. Ha, jadi kita kenalah mentadabbur hadis-hadis yang telah uh, banyak dibincangkan oleh para ulama. Okey antara hadis yang kita nak bawakan pada hari ini okey. Hari ini kita bawa special tajuk dia adalah meninggalkan perkara yang tidak berfaedah. Hmm. Jadi dalam dunia ni dia ada banyak perkara betul. Ada banyak benda yang kita boleh buat. Tapi ada yang berfaedah, ada yang tak berfaedah. Okey. Jadi kita nak lah kan. Hmm. Kenapa? Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh untuk kita meninggalkan perkara yang tidak berfaedah. Ah, okey. Sebelum tu kita baca dulu hadisnya. Okey. An Abi Hurairah, okey. Siapa perawi dia? Ha, Abu Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husn al-islam al-mar'i tarkuhu tar tar ma la ya'ni. Ha, hadis Hasan rawahu Tirmizi uh, wa ghayruhu Okay. Jadi maksud dia daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu ha, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Okay, jadi riwayat daripada Abu Hurairah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, apakah yang dikatakan oleh Nabi? Okey, sebahagian daripada keelokan seorang mukmin ialah meninggalkan apa yang tidak berfaedah baginya. Ha, jadi uh, di oleh At-Tirmizi. Okay. Jadi maksud dia uh, antara sebahagian daripada keelokan, maksud dia uh, antara keelokan ataupun kita kata yang terbaik bagi seorang muslim mukmin ni adalah dia meninggalkan perkara yang tidak berfaedah. Jadi kalau kita nak jadi seorang mukmin yang terbaik, ha, jadi kita kenalah melakukan perkara yang maknanya kita kena meninggalkan perkara yang tidak berfaedah. Ha, itu antara tips yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi untuk menjadi seorang mukmin yang terbaik dalam dunia ni. Ha, okay. Jadi mungkin kita boleh baca sikit pengajaran hadis kan. Okay. seorang mukmin dianggap elok, indah dan berakhlak tinggi apabila dia hanya melakukan perkara yang berfaedah. Ha, okay. Jadi kita mungkin tertanya-tanya. Tadi kita dah cakap kan awal-awal tadi, ada perkara ni berfaedah, ada perkara yang tidak berfaedah. Ada dua macam perkara. Okay. Jadi antara perkara yang tidak berguna ialah bercakap kosong. Okay. Berhiburan yang melalaikan. Duduk-duduk ha, di tepi jalan. Ayy duduk di tepi jalan macam mana faedah ke tak berfaedah? okey ha jadi dia ada kaitan juga dengan uh, perbuatan kita sepanjang, sepanjang duduk di tepi jalan contoh kalau kita duduk di tepi jalan tu memang duduk saya saja di tepi jalan and dia jadi macam tiada pahala jadi kita kena kemb kita kembali juga kepada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan niat innamal a'malu binniat kan dan begitu juga perbuatan kita jadi contoh kita duduk di tepi jalan tapi sampai-sampai tu kita bertasbih, mengingati Allah SWT, melihat keindahan-keindahan uh, alam, cakrawala dan sebagainya, jadi akan dapatlah pahala tersebut. Jadi itu menjadi perkara yang berfaedah. Okay? Uh, namun, duduk di tepi jalan saya saja, tengok kereta lalu-lalang kan, tengok motor, uh, jadi itu satu perkara yang tidak berfaedah. Uh, lebih baik kita meluangkan masa dengan perkara yang lebih berfaedah, contoh membaca buku, kan? membantu ibu bapa, ha, beramal di bulan Ramadan, sekarang dia di bulan Ramadan dan sebagainya, okey. Ha. Okey, contoh lain, perkara yang tidak berfaedah, bertandang ke rumah orang tanpa niat ziarah atau tanpa ada kepentingan. Ha, okey. Ini kembali kepada niat. Jadi kalau kita nak bertandang ke rumah orang dengan niat yang baik untuk menjalin silaturahim dan sebagainya, maka itu adalah satu perkara yang berfaedah. Okay. Suka mengambil tahu perkara yang tiada kaitan dengan dirinya Atau apa yang dikatakan dalam patah Melayu Menjaga tepi kain orang hmm. okay. Jadi ini semua adalah perkara-perkara yang tidak berfaedah Dan yang yang kita boleh highlightkan di sini Mungkin ada banyak lagi perkara-perkara yang tidak berfaedah Yang kita boleh fikirkan sama-sama kan okay. Jadi anjuran ini menyelahkan suatu ajaran Islam yang amat baik okay. Yang boleh menyumbang ke arah pembangunan umat jadi kenapa Nabi SAW alaihi wasallam menggalakkan setiap orang mukmin untuk meninggalkan perkara yang tak berfaedah ini supaya sentiasa ada berlakunya uh, development ataupun perkembangan dalam kehidupan seseorang Islam itu seorang mukmin. Okay, kita boleh bandai andai kan dua situasi. Satu situasi ini seorang yang meninggalkan perkara yang tidak berfaedah dan sentiasa melakukan perkara-perkara yang bermanfaat untuk diri dia. Contoh dia membaca buku, dia, kalau dia student dia seorang student dia belajar, kalau dia seorang pekerja dia melakukan kerjanya dengan baik dan sebagainya dan tidak membuang waktu. Jadi mutu kerja hasil kerja dia orang ini akan semakin lebih baik. Nah, ya, jadi kehidupan mereka akan lebih baiklah selepas itu. Jadi adanya perkembangan dalam kehidupan mereka. Manakala situasi yang kedua dia lebih mementingkan perkara yang tidak berfaedah. Contoh, Terlalu banyak main game. Terlalu banyak tengok cerita-cerita kartun dan sebagainya. Maka masanya akan terbuang begitu sahaja. Ha, tanpa ada perkembangan dalam hidup. Okey. Jadi. Kalau main game yang sia-sia tu. Itu satu masalah lah. Ha, Okey. Jadi kita mungkin kita muhasabah. Jadi itulah kita panggil. Sambil-sambil uh, kita. Hadis vaid ni. Kita mentadabur. Kita menghayati intipati hadis. Supaya hadis tersebut lebih. Berkesan kepada diri kita. Jadi kita sama-sama muhasabah diri. Adakah aku ini terlalu banyak buang masa pada perkara yang tidak berfaedah? Atau perkara yang berfaedah? Ha, jadi kalau kita banyak buang masa pada perkara yang tidak berfaedah ataupun tidak bermanfaat, kita teruskan berubah berubah dan bertaubat untuk menjadi diri yang satu diri yang lebih baik ha, untuk masa hadapan yang lebih cerah. Okay? Jadi mungkin kita baca sikit lagi. Sekiranya semua umat Islam meninggalkan perkara yang tidak berfaedah, dan yang tidak ada kena mengena dengan dirinya, nescaya mereka mampu mencipta kejayaan dan kemajuan serta menghasilkan produktiviti yang berkualiti. Jadi aa, mungkin itu sahaja untuk sesi kita kali ini. Semoga kita semua menjadi seorang yang lebih bermanfaat untuk orang lain dan diri sendiri. Semoga kita aa, dipermudahkan Allah SWT untuk menjadi diri yang lebih baik. Jadi itu sahaja untuk sesi kali ini bersama saya. Uh, untuk sesi akan datang dalam hadis vibe dan tadabbur vibe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh